Good morning, people. It's Friday morning, and we're flying to Singapore. Tibaan yang berbahagia Tan Sri McTerran yang pertama kali menjejakkan kaki ke bumi Singapura. Tan Sri, sepatah dua. Amat bersyukur kepada Tuhan. Tan Sri, kuat sikit. Ya. Bersyukur kepada Tuhan dengan izin Allah. Itu dia tadi interview dengan Tan Sri yang berbahagia, Tan Sri McTerran. Dah. Oh, nampaknya ada reporter lagi dari company lain nak report. Jadi kita dah mendarat dekat Singapura Airport Changi pada jam 11:30, I think. Kita mendarat tadi, and then sekarang ni kita dah withdraw. Kita also dah bergambar-gambar dekat sini, and I already call sana kot, and I already call my dad, and I try to call mommy, but mommy didn't pick up, so I could call dad. Sibuknya. So yeah, sekarang kita orang tengah nak cari taksi, and then kita nak pergi check in di hotel. Hotel mana? Kita lihat sebentar lagi. Ada kita punya right kita ke hotel. Ada kenapa? Silakan. Kalau orang ini bersyukur, bersyukurlah. Alhamdulillah. Jadi, we are heading to Shangri-La, Sentosa, rasa Sentosa. Jadi rasa Sentosa lah. I book for 4,000 ringgit, so it's not that much. You okay, boy? I usually book a 10-star hotel, which costs 50. Babe, we're going to Kampung. Crazy. Babilish Asher. $50,000 per day. We're going back to Kampung. But the thing today, we just spent for, which is like 10 cents. That's quite a lot also. Yeah, for a rich guy like me. Okay,
kita berangin. Tak payahlah rosak kamera. Hello guys, so kita dah sampai ke hotel dan sekarang kau nak video kau nak video aku Okay guys, so sekarang kita dah sampai dekat hotel and then kita nak check in tapi ramainya orang. So sepatutnya masuknya dalam pukul 3 but hopefully adalah kan Ababi. Hopefully adalah room. MP room supaya kita orang boleh masuk terus, rehat sekejap and then keluar. So kita hop mana ni? Kita dekat, yes? Kita dekat Shangri-La Rasa. Yup. Very convenient sebab kita tak payah nak risau-risau about our bag. Mana nak simpan sebab diorang boleh, diorang jagakan. Diorang ambil and then diorang jagakan while kita orang sort out dengan this check-in. Check-in. After check-in, kita berkesempatan untuk buat wawancara dengan Tan Sri McTerran Roy. Apalah yang Tan Sri McTerran Roy ni nak nasihatkan kepada rakyat Marhain ni. So, korang dengar lah apa dia nak cakap. Saya sebagai tokoh. Belum tanya. Tak senang bagi memberi nasihat. Okey. Saya sebagai tokoh yang amat terkenal. Saya juga berasa macam buat salah. Jadi jika orang lain buat salah, saya just mengiyakan saja sebab semua manusia sempurna. Okey, silakan pertanyaan. Apa perasaan anda? Belum apa-apa, ada peminat. Terus mari sumpah. Wow, tak boleh tahan. Seripa hotel. Tan Sri hebat, Tan Sri. Patut jadi contoh anak muda. Kenapa? Yang ada pengikut Tan Sri. Sebab tadi seperti yang saya mention dekat dalam kereta. Apa nama kereta tadi tu? Lupa lah. Lepat. Oh, lepat. Sebab lepat ni saya tak main sebab main yang 6 juta, 5 juta. Oh. Paling murah lah 6 oh. sejuta. Lepat tu tadi sempit dia. Dia naik bas. Jangan kacau Tan Sri nak buat ucapan. Okay, sepatah 2 atau 3 Tan Sri? Satu, dua, tiga. Pendah ke tadi? Sekian dari saya. Alah, Tan Sri. Alah, Tan Sri sajalah nak. Tan Sri sajalah nak buat saya bersalah. Tan Sri tadi kan tak ada. Tadi kan tak tekan. Iyalah. Empat. Boleh lah, boleh. Nanti saya pandai-pandai lah edit. Cakap lah empat, Tan Sri. Majulah sukan untuk negara. Empat. Cun Tan Sri, cun. Terima kasih Tan Sri. Selamat wajib jaya Tan Sri. Rakam, rakam. 3 minit 38 saat. Sebab kalau lepas ni review benda yang sama kena bayar tau. Seminit, sesaat lah. 100 ribu. Semoga murah. Rezeki Tan Sri. Terima kasih Tan Sri. Sama-sama. Jadi buat uang cara free. Nanti kita jumpa segmen lain. Bagi Tan Sri. Sama-sama. Korang tengok budak bertuah ni punya kerja. Aku pergi check in. Dia punya telefon aku. Ingat apa benda lah kan. Sekali aku tengok. Ha. Penuh memori dengan selfie dia aja. Ni bukan semua ni lah aku pilih. Aku dah tak larat nak pilih dah banyak sangat. Ni dia yang mampu aku apa copy dia terus letak dalam ni. Ha, korang tengok lah perangai budak ni. Korang macam ni tak? Oh, oh, oh.
wow, rosak kamera. Oh wow. Wow. Eh. Mana biletnya bang? Salah kah? Abang. Abang. Cepat ke bilik bang. Eh, sekejaplah. Nak pergi lah ni. Abang wow. Sabar. Wow. Tak sabar ni. Kalau pergi sana melanggan kan. Neng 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 neng. Dah dah masuk lah ni. En de de de. Ini label yang ina. Ini tanda. Tanda ni. Tanda ha. Oh, oh, beba yo kaki ha. Don't know, we don't have cermin. Baguslah tu, tak yalah korang perasan lebih-lebih. Ini katil, tengok. Alamak tahu buat cermin diri. Okay. Bagus ambil Derek. Bilik macam ni. Tidur mana? Tapi dia tak lottery person. Ini kicir punya. Balcony. Let's open the door. View from the balcony. Okay, kita boleh nampak kat bawah. Wow, ini kita boleh nampak kepala orang kat bawah. Kalau nak buat dajah boleh buat, tapi jangan pula kita manusia yang sangat beradab. Oh look, boleh nampak gondola. This is Siloso Beach people, Siloso. Siloso, Siloso Beach. Very near to the nearest beach there. Nanti boleh jangkut kita pergi sana. Boleh jangkut kita pergi main pool kat bawah. And then actually we can jalan kaki. If we go jalan kaki straight sini, akan sampai dekat jalan yang akan membawa kita ke Universal Studio. Wow, bungee. Wow, wow, wow. I can see bungees. Wow. Wow, seronoknya. Tengok tu dia main flying fox. Wow. Wow, jom main. Wow, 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 wow. Babe, babe, look babe. Oh, sampai sana dia flying fox. Wow. Flying fox, bro. Bukan flux, flux lah, baby princess. Ah, tu dia orang main bungee sana, main flying fox sana. Flying fox. Hello. What? Hey, babe. What is a flying fox? Aku lah, I don't know. Flying fox kan? It's one kind of a fox. Flying fox! Huh? Pool tu ko, tanda pool, I guess. Pool view. Pool view. Yang atas tu, wait. Besar tu, yang sana tu besar. Tapi, look, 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 that side. Apa dia, babe? Atas tu. Tengok, kapal terbang. Dia menyengit. So sekarang kita nak pergi ke Universal Studio dengan berjalan kaki daripada Shangri-La. Kita akan ikut beach road, beach, ialah jalan beach lah. So senang je jalan dia. Dalam 10 minutes dah sampai. So saya nak lanjur lah sikit view-view kan. Nak lanjur sikit view-view, nak lanjur sikit apa yang menarik. Dan nak lanjur sikit macam mana perjalanan untuk pergi Universal Studio daripada Shangri-La Hotel.
The hotel is up there. And then this is Dawson Resort World yang mana kita boleh di Universal Studio, and kita boleh pergi Aquaria, and kita boleh also main the dolphin. Lepas tu ada pertunjukan apalah dekat tepi sungai sana. Tepi laut sana tu. Okay, kalau Erin kat sana tu selalunya ada pertunjukan lampu waktu malam. Oh, the dancing crane. Ha, the dancing crane yang dekat tepi beach sebelah sana. Ada casino. What? Yeah, we never get to see it. It's today is Friday. Lebih kurang sejam daripada Shangri-La Hotel tu nak pergi cari tempat makan dekat kawasan Universal sana. So finally kita orang jumpa satu restoran ni lah. So kita orang pilih restoran ni, dia mix between Western food also Asian food. So dekat sini my first sip selepas satu jam berjalan, so satisfying. Makan tengah hari dalam pukul 3 petang macam tu, kami jalan-jalan sekitar Resort World, cuci mata sekejap lah kan. So kalau korang nak tahu, along the road from Resort World to Shangri-La memang sangat-sangat-sangat picturesque. Jadi kami decide lah untuk jalan kaki balik ke hotel. Walaupun at that point bateri kita orang dah 10% lah, memang dah terasa lah badan belakang semua dah sakit. But sebab seronok in tempat, dia punya tempat memang cantik, kira macam tu pengubat lah rasa penat. Dekat sekitar ni korang boleh lah tengok, cuci mata tengok Universal Globe, Lake of Dreams, lalu dekat Festive Walk, and then korang akan tengok Merlion kan, macam tanda Merlion tu dekat Merlion Plaza. Until korang sampai dekat satu jalan yang aku tak tahu apa nama jalan tu, but tengok gambar. So hari dah malam 7.20, kita nak balik. Plan dia tadi actually kita nak balik awal untuk mandi, untuk main tepi pantai and also mandi kolam. But since hari dah gelap ni, we don't know whether we can see mandi kolam, but it's okay cause then we can enjoy the bathtub. So right now kita nak berjalan from the Resort World. We already walk from Resort World and sekarang kita dekat beach station, and kita akan berjalan sampai ke Shangri-La melalui jalan ini, along this road. I don't even know the name of this road, but yeah, we are gonna walk through this road. Senang aja, memang dia akan sampai terus ke Shangri-La Rasa Sentosa Resort and Spa. Right, jom Langer Views Camp. Finally sampai dekat our room. Kita orang dekat bilik je. Actually before dinner tu kami sempat mandi dekat pool, and then balik bilik, order in dinner, and then all of us makan kat bilik.
Lepas habis makan, kita orang lepak sekejap dekat balcony. Tapi sebab semua orang dah penat kan, so my sibling balik awal. And then that's the end of day one dekat Sentosa, Singapore. Korang stay tuned untuk part 2 Sentosa Island.